Ampun tuan tu, yang bahagia pegawai daerah Muar mengatakan menghadap, mempersilakan Duli Yang Mahmulia tuanku ke kemah demonstrasi masakan bubur Lampu. Ampun tuan. Pak,
sebelah ni, kau ambil gambar tu. Kau ambil gambar sebelah ni. Sebelah ni tu. Apa tempoh? Apa tempoh? Itu yang gaya yang sama ya? Okey, cepat, cepat, cepat. Okey, cik. Maaf, cik. Kosongkan. Okey, thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mengada Dulia Muhammad Sultan Ibrahim Sultan Johor. Ampun tuanku bibangpun sebab patik mudi ampun patik dengan segala hormat takzimnya datang sembah melupak kenal Dulia Muhammad tuanku untuk patik didalakan abjad majlis. Ampun tuan. Ampun tuanku. Yang bahagia Tuan Haji Mohan Nur Azam dan Datuk Haji Osman, Pegawai Daerah Muar, mohon kena menghadap bagi menyembahkan ucapan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Ngadap Duli Yang Maha Mulia Sultan Ibrahim bin almarhum Sultan Iskandar, Sultan yang dipertuan bagi negeri dan jajahan takluk Johor Darul Ta'zim. Ampun tuanku. Adalah patik bagi pihak sekalian rakyat dalam daerah Muar merapatkan setinggi-tinggi kesyukuran kehadiran Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah rahmat dan limpahannya Dulia Yang Maha Mulia tuanku dan rombongan kembali masuk ke Johor telah selamat sampai ke daerah Muar. Patik dan rakyat sekalian rasa amat terpaksa.